Welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, macam biasa, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Sebelum kita tengok apa dia masakan hari ini, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk channel Lina, jangan lupa untuk subscribe, okey? And jangan lupa untuk like this video and share this video with all your friends, okey? So, hari ni Lina nak masak labu siam. Nak tumis labu siam like Chinese style. Labu siam memang sedap tau kawan-kawan. Kalau y'all pergi Camera Highland, memang merata tempat you boleh tengok labu siam ni. Dia punya taste tu, oh, so sweet, so sweet. Dia ada own style tau, kita kena masak dia. Tak janganlah masak terlalu lama sangat sampai dia jadi lembik. Yang ni kena masak dia crunchy-crunchy tau, macam sengkuang. Okay, see? Labu siam. So, jom sekarang kita tengok apa dia bahan-bahan untuk masak labu siam ni. Okay, kawan-kawan, yang ini half piece of chicken breast, okey, separuh je. Lina dah marinate dia dengan kicap cair, 2 tablespoon kicap cair, setengah teaspoon lada hitam dan 1 teaspoon gula. Okey, Lina dah marinate macam biasalah, okey. Yang ni fungus. Okey, fungus ni macam ni lah. Kita pak dalam bahasa Melayu they said, what you know, fungus hitam yang besar, kering. Okey, yang ni kering. So, bila you soak dalam air, rendam dalam air, dia akan jadi lembut. Okay. Then, kita perlukan suhun. Okay, Lina ambil suhun. Suhun ni dia nampak macam mihun tapi yang ni suhun, bukan mihun. Okay. Then, kita nak masukkan tauco. Sos tiram. Kita perlukan untuk tumis bawang merah, bawang putih dan 1 biji cili merah. Okey, itu je bahan-bahan. Memang senang. So sekarang jom kita potongkan labu siam. Okey kawan-kawan, sekarang kita nak tumiskan dulu ya. Lina sudah letakkan kuali. Bila kuali dah panas, kita masukkan minyak. Okey, bila minyak dah panas, kita masukkan bawang putih ya. Okey, then masukkan bawang merah. Masukkan cili. Dan Lina nak masukkan 1 teaspoon tauco ya. Thank you.
Okay, sekarang kita masukkan ayam yang kita marinate. Lina nak masukkan dengan yang kita marinate tu dengan sedikit air. Okay, masukkan sekali panggang ya. Okey kawan-kawan, lepas masuk ayam dan itu fungus, kita gaul rata semua dan kita masukkan labu siam yang kita potong halus-halus macam ni ya. Okay, Lina nak masukkan sos tiram. Okay, Lina masukkan sos tiram ya. Tengok dia nak jadi soft tau. Okay, lagi satu sini Lina. Tadi lupa nak cakap, kita kena masukkan bancuhan tepung jagung usus. So tepung jagung ni Lina ambil 1/2 teaspoon saja ya. Untuk masak labu ni kita tak perlu masukkan air kawan-kawan. Tengok dia sendiri akan keluarkan air. Okay, sekarang Lina nak masukkan suhun. Okey kawan-kawan, Lina nak masukkan sedikit kicap cair ya. Dan masukkan sekali bancuhan tepung jagung. Okey kawan-kawan, tengok sini labu siam masak dengan suhun dan ayam dah ready. Okey, sekarang kita boleh tutupkan api. Lina masukkan sedikit air ya. Memang yang ni sedap untuk makan bersama dengan nasi putih. Jom kita rasakan. Sedap. Tengok. Labu tu crunchy tau. Memang kita nak macam tu. Okey, jangan masak terlalu lama sampai dia jadi lembek. Okey. Sedap, garam, semua pun perfect. Jadi saya harap
Kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah, okey? Jangan lupa untuk like this video and share this video with all your friends. Siapa-siapa yang belum lagi subscribe, apa lagi? Subscribelah sekarang untuk Lin's Kitchen. Jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.